Assalamualaikum. Saya Irfan daripada LTH Group Asia, ya. Satu agensi di bawah Prudential. So hari ini saya nak berkongsi yang mungkin anda semua tertanya-tanya. Kenapa kena jadi customer PRUBSN? Kenapa tak jadi customer untuk takaful lain? Apakah kelebihan yang ada dekat PRUBSN? Ha, hari ini saya akan kongsi 8 kelebihan yang ada dekat PRUBSN dan kenapa anda mesti jadi customer PRUBSN, terutama sekali bulan ni, bulan Jun 2020. Okey, yang pertama, first kali, sesiapa yang menjadi customer PRUBSN untuk bulan ni, terutama sekali, akan dapat cashback sehingga RM450. Wow, bukan sikit tu. Jarang-jarang PRUBSN bagi cashback sehingga RM450 untuk customer sedia ada atau customer baru. Yang kedua, untuk bulan ni juga, sekiranya anda menjadi customer PRUBSN, anda bukan saja akan dapat special COVID-19 coverage, tetapi anda boleh apply untuk aktivkan double special COVID-19 coverage. Daripada RM1,000 kalau warded COVID kepada RM2,000. Daripada RM10,000 kalau meninggal dunia disebabkan COVID-19 kepada RM20,000. It's free. Tak ada charge tambahan. Okey, yang ketiga. Yang ketiga, the only takaful company yang mana you boleh buat free doctor consultation online melalui video call macam ni boleh ataupun melalui voice call. Maknanya apa? Tak perlu pergi jumpa doktor dekat klinik. Melalui video call pun boleh. Itu kelebihannya. Especially ketika PKP ni. Selain daripada tu, boleh juga check kesihatan, health check percuma. Anda boleh tahu tahap kesihatan anda percuma. Tak perlu bayar. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, apabila anda buat bayaran caruman takaful, anda boleh dapat cashback. Macam mana? Melalui boost. Ha, unik kan? Bayar caruman takaful dapat cashback. Bayar caruman takaful dapat cashback. Itulah kelebihan kami. Kami berpartner dengan boost. Ha, saya dah dapat banyak cashback bila saya bayar takaful untuk diri saya dan keluarga. Anda pun boleh dapat juga. Okey, itu yang keempat. Yang kelima, kita ada satu apps PRUBSN Navigator. Sangat bagus. Apps ni anda boleh tahu list of hospital panel, anda boleh tahu list nama doktor, bilik, charge bilik untuk single, 2 bed, 4 bed. Anda juga boleh tahu apakah kepakaran yang ada dekat hospital tersebut. Termasuk dengan alamat, termasuk dengan nombor telefon hospital. Dan juga anda boleh navigate. Pakai apps ni boleh navigate ke hospital terdekat. Connect dengan Waze ataupun Google Map. Senang kan? Nombor 6. PRUBSN Touch. Ia adalah satu customer portal. Customer boleh log in, boleh register, boleh tengok detail tentang takaful. Nak ubah alamat, nak ubah nombor account, nak tukar potongan bank. Boleh buat secara online. Semuanya di hujung jari customer. PRUBSN Touch, customer portal. Itu yang keenam. Yang ketujuh, additionalnya adalah anda boleh invest di unit trust. Prudential ada unit trust, iaitu Eastspring Investment. Number one in Malaysia and number one in Asia. Unit trust yang paling besar, company yang terbesar di Asia. Anda boleh invest dekat situ. Dan yang terakhir, yang ini yang paling penting, nombor 8. Hanya di PRUBSN sahaja anda ada konsultan yang bernama Irfan. Yang handsome, yang berdedikasi, anak 3, bersedia untuk servis anda. Okey, so ini dah 8 sebab, 8 kelebihan yang ada dekat PRUBSN kenapa anda mesti menjadi customer PRUBSN di bawah agensi LTH bersama dengan saya, Irfan. Okay, thank you. Harap bermanfaat. Apa lagi? Hubungi saya.